Uptime hosting 99.9%. Berapa lama website boleh down? Panduan memahami uptime hosting 99.9%, jumlah downtime bulanan dan tahunan, SLA, maintenance, monitoring serta pampasan sebelum memilih penyedia hosting. Uptime hosting menunjukkan berapa lama server atau perkhidmatan boleh diakses dalam tempoh tertentu. Banyak penyedia mengiklankan uptime 99.9%, tetapi angka tersebut masih membenarkan sejumlah downtime. Pemilik website perlu memahami cara kiraannya, apa yang dikecualikan daripada SLA dan bagaimana memantau website sendiri. Nak tahu dengan lebih lanjut lagi? Baca lagi di zanzali.com. Jangan lupa like, follow dan subscribe.